dan yang terbaru Majlis Pembendaharaan Majlis telah pun mendapat penjelapan yang 5 bintang dari aspek keselamatan ya, jabatan. Dan begitu juga dengan majlis dengan pejabat daerah Majung yang telah pun mendapat penjelapan 4 bintang. Dan ini merupakan penjelapan-penjelapan pencapaian pentadbiran kerajaan negeri, khususnya yang melibatkan pentadbiran di daerah Macau. Yang kedua, saya ingin menjelaskan semalam berita harian di sini. Ya, isu yang saya telah ingin ucapkan terima kasih dan tahniah kepada kepada pasukan tim yang dibentuk bagi kita memastikan usaha-usaha yang dilakukan pembalakan secara haram ini dapat kita tangani, dan juga bagi mengelakkan daripada berlakunya ketirisan-ketirisan yang tidak diingini. Tindakan secara bersepadu yang dilakukan melalui Jabatan Hutan dan juga pihak berkuasa termasuk pihak SDRM dan lain-lain adalah merupakan satu pendekatan yang telah pun kita susun supaya kita dapat membentras sebarang penyelewengan dan juga penyalahgunaan termasuk juga lesen-lesen yang dikeluarkan. Dan tindakan awal yang telah pun dibuat semalam hasil daripada tindakan secara bersepadu yang dilakukan bersama dengan jabatan.